Traninggok. Nee, kubindok. Zero sampai. Ini ya pupuan nih. Jika biral sang pum ke belas san. Itu berapa sih? Hana air yang keruduk tu bapak hana. Kecil kecil, terjadi. Bangsa hilang hai. Ada bangsa ada rasa. Ini pak anu ini kuat tidak sok. Tara batti. Kini siapa nih kalau ni kerja? Nani? Pasti nani. Tiada betul bukan mama ta. Aku, Kiem ada dia. tak sedang benda. Ah. Acara. Biar ni. Acara isi terhoi ada ame. Cint, kat dulu dah ber. Buat sama nu. Ini pun ada sama. Roga. Kira agak so. 15 tahun sah. 20 pun ada tak. 15 sama tahun sah. Jadi, kau itu acara dikari kata tu. Dah ke bakar balik. Yo sangka ada cenglah singkir sini. Betul, betul. Tasuk. Mereka cile beberapa hari na. Saya masih ni. Kadang macam tanah kan orang sebelah. Dia kone. Dia basi bat memang pun sama. Dia kawan apa ni kai? Ini dia kawan apa? Disimpati. Buat dia lagi lah. Basi kau dah. Datang ke belah cekang lagi lah sih. Macam khawal ni berasa. Dia ni pun sila dulu tak pun malah mau lah. Mau yang aja agak ke lari ni jatuh. Yang kau khawal yang sih. Kau putih lah. Ay lebuk ni lo nasa sensor. Ya tu awak sedih pun ke? Basi ko na ba mahal. Kalau kau malu dia, ni bisa kau lah.
त्यसरी चिर्दैले चिर्दैन होला मकेको लौडे मुढामडी पोल्नुपर्छ चिरेन भने जाम त छैन जाम त मात्रै नभए बाबु एक सय जाम खाँदैछ के पकाउँछ के पकाउनुको यस्तो खानु चाहिँ अरू चाहिँ पकाइदिनु पऱ्यो घाँटिएर सिकाइछु ल सिक्नेको semuanya kan ambil batu खाना के बातहरु आएछ यसमा चाहिँ मान्थ्यो भने atau saruna Tunggu balik पनि के गुडा त त्यस्तै त्यस्तै फिटेर के पकाउनु पर्यो लागरी सादैन भने माथि कोक्दो बस्नुपर्छ Tiga paru tiga celik tuh. Oh. Kawal ini sih tuh.
त्यसमै भात लाउने होइन भात भित्र हेरौँ लाग्ने चाङ्कोमेन भित्ता ढुङ्गा सबै खान्छु भुजुरी अलि भुज त लास्टमा खान्छु अहिले झर्के असेर फेरि लु घाँस बासी कुरा गाउँको ल हुन्छ पहिले पानी पर्छ जस्तो सजिलो डोकोमेन तिते दे वा हो तिते भुजुरी चाहिँ मादे भरे खान्छु पनि हुने ल लिजु यता खाना चाहिँ खालि ल मजा छ हो ल तल खानु तल आइया तल तँ त क्या खान याक्ने कोखा जामा चाहिँ खाप्छु Papa. Mila nama siya. Kan? छौती हुन् औषधी पनि त